Dua kali lebih. Jadi kalau dua tadi kami 4 jam. So itu kiraan dia. Tapi kerana kita bukannya begitu, kerana masa kita tadi kan banyak. Tolak yang bawah itu bagi kami. 3/5 tu. Okey. Dia satu mesin. Tapi lepas itu dia habis buat, dia kena buat dia punya posting, dia kena simpan barang-barang semua. Okey. Okey, faham. Masa 16 jam. Nampak mandi. Okey. Ini dari dia punya game lah. Kawan-kawan lain tolong tengok sama ya. Okey. Good. So bahan yang kami pakai, bahan putih sama poster-poster lagi. Dan ini adalah bahan yang kami pakai banyak. Lepas ini kami punya persediaan 30 minit. Ini title dia jalankan perkhidmatan facial paradigm. Dia memang title dari itu lesson plan. Penyampaian 2 jam. Lamanya? Kerja dari consultation, preparation, sama cara pemakaian itu mesin. Okay. Lepas itu buat consultation. Tunjukkan cara untuk buat consultation. Dia buat apa? So dalam consultation kami memang ada di punya lampiran kertas. Di mana kami periksa kulit. Lepas itu tentang keperluan rawatan, semua mesti di dalam itu form itu. Okey. Lepas itu di mana kami rekomen semua barang-barang. Okey. Mana dekat sini yang student mesti kena isi form? Bagi tahu. Okey. Okey, tengok ya. Untuk buat consultation, you tunjuk cara apa? Kena pasti maklumat model, siapa model, periksa kontrak initial, tengok dia punya alahan, biasa kulit secara visual, tentukan keperluan rawatan, muka, terangkan pada model pelanggan tentang kesan dan ini consultation, terangkan tentang kontrak, indikasi kepada pelanggan, dapatkan persetujuan dan tanda tangan dari pelanggan, simpan kad konsultasi. Okey, so semua data ini masuk dalam ini. Card consultation. Okey, simpan card consultation. So lepas itu dan kami kasih tunjuk cara-cara dia mau prepare, mau buat. Okey, dan selepas buat baru dia buat. Okey, inilah. Okey, ni atas. Okey, buat persediaan kredit buka. Okey, apa dia buat? Cuma satu, tunjukkan cara buat persediaan kredit buka, sediakan peralatan, mesa perkakasan, cantik. Pilih kaedah pembersihan alat dan perkakasan. Lagi cantik kalau pilih kaedah, ada berapa kaedah? Bila dia pilih, mesti ada lebih dari satu. Betul. Apa kaedah itu? Kaedah membersih alat dan perkakasan. Ya, sama ada secara itu atau tulis ini. Baby. Ya, sama ada pakai spirit atau air panas. Contoh kan? Buat AB. Very good. Tapi sebetulnya dia di sini sudah gambar. Lakukan penyelatan dan pembersihan. Bila membersihkan alatan dan ini sudah jawab lah. Okey. So maksudnya dia tak perlu pilih lah. Lakukan. Itulah. Kenapa aku tulis tadi? Jelaskan.
Kalau begitu buang saja ini lah. Tak perlu lah. Sebab dia dah lakukan persilahan ini. Ini benda yang sama. Buang ini saja lah. Okay, lepas tu lakukan persilahan. Dah selesai. Susun bahan-bahan di atas tulis. Dia akan model. Buat analisa pada kulit model. Buat ujian. Buat ujian. Kenapa di periksa contradiction sekali lagi. Okay. So, nombor dua. Dia sudah jawab. Okay, boleh? Nombor tiga, buat perkhidmatan peranik buka. Okay, tunjukkan cara buat perkhidmatan peranik buka. Terang, yes. Mula-mula terangkan kepada dia apa itu kesan dia. Periksa langkah keselamatan. Cantik. Uji mesin, test mesin dulu. Itu boleh ke tak boleh? Sapu. Media krim pada alat itu. Okay, laraskan, minta periksa. Oh, cantik. Okay. Habis. Kemudian beri perkhidmatan nasihat. Tunjukkan cara memberi latihan pelanggan. Okay. Dapatkan maklum balas model pelanggan. Beri nasihat. Cadangkan produk penjagaan. Rekod nasihat pelanggan. Buat temu janji yang akan datang. Woi, cantik kok. Buat pengemasan ruang kerja. Dah siap kerja, kemaskan. Betul? Betul, betul. Okay. Tunjukkan cara buat. Macam mana? Bersihkan alat, simpan alat, buat manusia semula, kemaskan. Apa dokumen itu? Yang last itu sesi bergambar. Okey, turun bawah lagi. Tengok. Okay. Kasih dia kertas saja. Okay. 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 So now kita tengok masak. Dia belum baca. Tengok masa. Total masa berapa? 16. 30 minit. Sudah. Okay. Sudah. 2 jam. Demo. Penggunaan yang bilang ni yang 9:30 jadi 1 jam. Okay. 4 jam. 4 jam. Okay. 10:16. Cantik. Cun. Ngam-ngam. Okay. Oh, congratulations. So, next tajuk is? Next tajuk. Okay. Laksanakan perkhidmatan kawan Nesya. Dia buat cantik kan? Ngam. Okay, cantik. Kita tengok kertas kerja pula. Galvanis muka. Kertas kerja, title dia sama juga. Sama. Sama. Banyak macam ini. Tapi sudah detail, tak salah. Tadi you berapa? Ada berapa? Game ada berapa? 5. Pakai game saja. Tapi ditulis macam ini. Tapi kalau you nak buat macam ini pun tak salah. Tapi you kena tanda macam ini. Betul. Pemulaan itu sudah masuk. Lebih detail begini. Betul. Itu sebab saya kata tak salah. Ya, tapi banyaklah nanti cikgu nak berubah banyaklah. Hari-hari kalau ada 20 orang okay. Very good. Ini satu tulisan yang baik tu banyaknya. Okey, tengok hasil kerja. Pertama dia ada cut. Bila dia keluar, dia datang tengok ada kad atas meja. So, dia kata maklumat pada kad menteri yang lengkap. Keputusan analisis kulit yang tepat. It's good. Muka model pelanggan bersih dari sistem video. Dan dia lain pada otak. Okay, very good. Okay, kita bagi tepukan. Oh, the beauty. The beauty memang orang beauty ya. Ini apa ni? Okay. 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 Okay.
kan banyak sekali karena saya punya tim. Banyak kita, banyak mas. Nah, ini apa ini? Oh, belum buat soalan lagi. Soalan cantik. Ini nanti potong uang. Okay, ini soalan. Okay. Okay, masih berapa jam semua? Kita dah kira kan masa tu siapa? Sudah kira sudah. Okay, kita tengok. Pengenalan 10 minit. Okay. Tinggal 5 jam, 6 jam, tolak 1 jam. Okay. 4 jam. Tinggal 1 jam. Tak boleh.